Tak pakai fake lash, nampak lain. Pakai. Tengah potong daging salai, yuk. Boleh sekali masak lagi daging salai, kakak. Ni kan, kakak simpan dalam tupperware. Kakak simpan dalam tupperware. Malam sirah, lepas cuci pakai sirah, ya. Kemarin biji kemiau, hari ni kuning lo. Aku dah 50. Dia duduk 50 di 33 situ, bertua sikit. Bertua dia, yuk ni ha. Kena pakai set sirah cukang jelita. Cepat, yuk. Kita nak bagi harga RM20 saja untuk set cukang jelita. Siapa nak? Kalau nak, cerita buka beg kuning. Tak pergi kertih. Kami bawa balik daripada Rock Star. Bagi tadi baru sampai. Kita bagi tadi baru sampai. Cepat, ada tak kat sini yang nak? Yang nak grab serum ni, cerita nak bagi harga RM20. Ni, kita ada serum untuk jeragat, jerawat dan kulit kusam. RM20. Dah dapat serum dengan sunblock. Liz! Thank you, Liz. Nak. Okey, cepat. Komen. Tag-tag love dulu. 1,000 tag-tag love, cerita buka untuk 10 orang je. Saja sama teman-teman you all. Teman-teman kita orang ni. Kita orang masak ni. Lawa je. Cepat. Serum. Cetak elok. Kami pakai glowing di muka tegang elok. Thank you. Thank you you all. Masak apa tu? Masak lemak. Daging salai. Dah sampai dah barang-barang cetak. Sabar. Pukul 10. Cepat ya, cepat. Siapa yang nak? Siapa nak serum RM20? Kita nak bagi harga sekarang. Kita nak bagi harga RM20 sekarang. Siapa nak? Cepat komen. Tak ada siapa kat rumah, weh. Kami dengan Mek Chah je. Akak, ni atas ni tu buatan ni. Mana? Tunggu atas ni. Tak boleh. Oh, rosak lah ni. Nanti rosak. Pecah eh. Itu. Nak. Ya, kami pakai glowing elok je muka. Okey, cepat. Sunblock best sangat-sangat. Muka semua yang glowing lepas guna. Thank you. Okey, cerita nak buka untuk 10 yang pertama je. Y'all. Kalau siapa nak cepat grab. Grab sekarang. Eh, nampak? Ada tak? Ha? Biar. Dah ada. Eh, kita kena tunjuk produk. Mampu sekejap ni tak kena. Cepat. Y'all cepat. 10, 5 minit je kita buka. Untuk 5 minit sahaja. 5 minit saja siapa nak serum cekang jelita ni untuk siapa nak masalah jeragat, jerawat, kulit kusam. Orifor yang terbuka. Aisyah, buka lampu je, Syah. Letak pun. Cepat. Siapa nak? Tunggu diri. Sini ni lah ni. Tak apa kakak. Dah order, beli lagi. Thank you. Kita dah bergemuk lah dalam ni. Benci lah kita. Sambal cerita best. Sangat ringan. Duh. Cantik sangat baju kuih. Baju beli mana kak? Cepat ya. 5 minit je kita buka. Cepat. Dance. Thank you. Aisyah ambil kain buruk kat mana? Oh, dah ada. Tak apa. Dah ada. Gemuk. Lawa baju. Thank you. Cepat yuk. Kita kena pegang lah. Sebab lagi kan kena tunjuk. Kena tunjuk ni. Okay, cepat. 5 je lagi. Cepat 5. 10 lagi. Cepat. Akan nak asumi sematu ke? Warna hitam. Apa tu? Dah order. Sekejap, kita kena pegang ni, y'all. Halui serai pun, kakak. Tak mau. Biarlah. Tak mau, kak. Ni untuk apa? Ni untuk kalau siapa ada masalah jeragat, jerawat dan kusam, insyaAllah membantu, eh. Memudahkan jeragat. Mengecilkan pori-pori.
Aisyah umur 10. 11. Aisyah umur 11. Okey, cepat ya, cepat. Ada 7 je lagi. Bila my kertih, kita tak pergi awak. Kita tak pergi. Aisyah ambil kotak dia, Aisyah. Ambil kotak dia. Kotak besar dia, Aisyah. Masak apa? Masak lemak. Daging salai. Aisyah ambil, Aisyah. Kotak dia. Mami nak bawang. Mami nak bawang. Haa, ni. Kena tunjuk sikit. Semalam. Manisnya. Tunjuk cara pakai. Cuci muka bersih-bersih, lepas tu pakai je. Cuci muka bersih-bersih, lepas tu pakai serum. Kalau siang, tolong pakai sunblock eh. Kalau siapa ada masalah jerangkat, tolong pakai sunblock. Malam ke siang? Baru siang malam, y'all. Tolong pakai siang malam tau. Belum pakai siang malam. Kulit sensitif pun boleh pakai, tak ada masalah. Kulit sensitif pun boleh. Kulit sensitif pun boleh. RM20 cepat, RM20 free shipping. RM20 free shipping, you all. Masak apa tu? Masak, buat masak lemak. Buat masak lemak daging salai. Aku nak simpan terus. Orang terpawai, simpan terus. Haa, boleh. Saya dah beli elok serum. Kulit jadi cantik. Thank you. Lekal, y'all. Siapa lagi yang nak grab? Serum, jeragat, jerawat dan kulit kusam. Kita nak buat ni. Macam mana je? Saya dah beli elu. Takkan tidur. Empat. Cepat ya. Empat je lagi. Empat lagi, y'all. Empat lagi. Hari ni makan simpa-simpa. Selalu Saturday Sunday. Cik Toh. Tak dengar. Sunblock. InsyaAllah minggu depan. You all tunggu eh. Kita live. Siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat eh. Mama jari. Tak apa. Main pakar. Buat. Ada berapa lagi? Satu. Cepat ya, tinggal satu je lagi. Satu. Satu lagi. Serum dia kan? Ya, sayang. Ah, nombor satu. You imagine kalau ada perempuan-perempuan yang kacau Zil, macam mana pula potong dia. Itu juga baru tengah potong bawang. Kan? Belum lagi. Yang kena tengok air pun tu. Pembuan-pembuan yang kacau lelaki kita. Habis dah. Cepat. Okey, kejap. Alamak. Sekejap, Aisyah. Saya ni peminat Rosita. Terima kasih. Hari ni kita lunch lambat sebab kenyang lagi, you all. Kenyang lagi, masak simple-simple je. Goreng sayur kacang dengan daging mas. Ya, Aisyah, lauk Aisyah apa? Apa lauk Aisyah?
Ya Allah, apa yang cantik sangat ni? Weh, tak layak weh. Dapat pun. Tak ada orang nak mengata. Pening kepala. Weh, tak payah dapat. Saya rasa saya tak ada bagi sumbangan pun dekat negeri Kedah. Kan? Okey, cepat. Siapa lagi? Siapa lagi yang nak grab siram ni? Siapa lagi cerita nak buka? Tak tahulah. Tahu bila. Siapa lagi yang nak grab siram? Nak. Okey, cepat. Dah teklif sikit. Sikit lagi. RM2,000. Kita buka. No, you. Macam baru-baru ni ada artis kita dapat. Kita sebenarnya jangan petikakan rezeki orang. Semua tu daripada Allah. Siapa kita? Kita tak tengok baju rumah terbuka apa warna hijau tu materialkan apa? Allah Akbar. Apalah nama dia? Saya tak ingat. Dah grab. Okay. Nak. Cepat yang tetelah. Cepat. Tetelah. Saya tak ingat lah apa material dia. Dia bukan syantung. Dia bukan taffeta. Dia bukan duchess. Tak ingat, tak ingat. Ha? Bukan cantung. Bukan cantung. Cantung dia terlalu lembek, weh. Tak boleh. Cantung dia terlalu lembek. Okey, tepat. Okey, cepat. Kita dah buka dah siram. Cepat. Siapa? Ha, 10. Siram pakai siang malam lepas cuci muka. Okay, go. Cepat, siapa nak siram? Kalau siapa ada masalah, pertama-tama akak-akak yang dia buat kerja kat rumah tu kena pakai siram. Lepas tu kena pakai sunblock. Ha, kan? Dah pakai siram, pakai sunblock pula. Supaya sunblock tu nak protect kulit daripada terkena sinaran UV, you all. Yes, siram pakai sampai cuci muka. Okay, cepat. Ada lagi tak yang nak grab? Ada lagi ke yang nak grab, you all? Siram ceto. Kalau hampa tak beli, memang rugi mampu helut. Makasih lo. Tengah masuk. Nak masuk tengah hari baru. Sekejap je. Siram boleh campur dengan produk lain. Boleh. Cepat. Panas gitu. Siram boleh campur dengan produk lain. Boleh. Tak ada masalah awak. Tak ada masalah. Boleh saja. Cita, masak apa? Mia, masak daging salai. Masak lemak daging salai. Belum masak lagi. Cepat, yo, cepat. Siapa lagi yang belum grab, Jo? Halo. Okey, cepat. Cita nak tunggu lagi 7 je. Cepat, lagi 7 saja, you all. Sikitnya. Lagi 7 sahaja, you all. Lagi 7 sahaja. Apa lagi nak buat? Saya suka bawang putih. Ya. Bawang putih. Ya. Ya, you all. Cepat, you all. Ada lagi 6 saja. You all. Ada lagi 6. Mana Aisyah dengar suara je dia. Ya Allah, baju Shein je, you all. Baju Shein je. Hari tu pakai seluruh ketat, tak tunjuk kat orang. Hari tu pakai ketat-ketat je. Cepat, you all. Kami suka baju gini-gini, simple-simple aja. Boleh lah takat-takat duduk kat dapur pun. I don't like. It's a...
Cepat-cepat, ada apa lagi? Cepat-cepat! Cepat-cepat-cepat-cepat. Siapa lagi yang nak siram ni? Cepat! Sebelum Cik Tau start masak. Start masak. Cepat, ada 6 je. Cik Tau sambal tak ada dah ke? Tak ada, tak ada. Pagi tadi baru sold out. Pagi tadi baru sold out, you all. Ha, pagi tadi baru sold out, eh. Cepat! Ada lagi tak? Ada lagi tak yang nak siram ni? Ada lagi ke yang nak siram? Kau tak nak? Cik Tau nak tutup bekunyang. Baju hak pakai dia apa? Perm. Eh. Sirum Cik Tau dah start tengah pakai. Sekarang nak tanya macam mana nak maintain body. Jangan tanya. Produk tu tak ada dekat sini. Nanti I kena ban. Okey. Okey, dah. Okey, bye.